suasana di kampung Long Atip waktu malam. Hari ini kami ada majelis kesyukuran untuk mengucap syukur kepada pelajar cemerlang di tempat rumah cousin saya. Ya, tanpa guru kamu tidak mencapai keputusan yang begitu. Ya, itu saya ingatkan kepada kita. Jadi perlu berterima kasih. Lain kali kita buat, mungkin ujung tahun kita buat. Ya, buatlah di Altu Tigua. Masa pre-Christmas kan nanti kita boleh buat. Itu peluang kita mengucap terima kasih kita kepada guru. Ya. Jadi itu tujuan kita malam ini. Dan juga yang ketiga, tujuan kita adalah ada yang Cina sini nggak? Kina sini nanti kena lengok. Ya ini Cina lah. Ya. Oke. Malam ini saya beri peluang untuk ibu bapak, ibu atau bapak ya memberi beri kata-kata ucapan syukur kepada Tuhan. Saya mau ajar kita supaya kita bersaksi di depan ya untuk menyatakan kebaikan Tuhan. Saya tahu kamu orang berdoa untuk anak kamu, saya tahu kamu orang berusaha untuk menyedia makan, menyedia apa untuk anak kamu supaya anak kamu ya anak kamu haman ke. Di situ kan hom G2 kan aku tam deh. G2 dahok tuh cukup nah. Usia G2 li daran. Barang saya kenal seperti firman Tuhan memberkati Maya kita mesti doa. Jadi sedang berlangsung majelis singkat tapi penuh bermakna bagi penduduk Long Atip yang mempunyai anak mendapat keputusan cemerlang dalam pemeriksaan mereka. Ya, anak acara tolong malam ya. Kami makan jadi ucap syukur lah. Tolong nyanyi. Sekarang ini Pastor Tommy segala Long Atip syukur. memimpin dalam untuk firman Tuhan. Kebaktian. Ya. Jangan kering toh. Temna nyanyi segala puji syukur. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Segala puji syukur sekali lagi. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya, haleluya. Soraklah haleluya. Soraklah haleluya. Oh, soraklah haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oke, dipersilakan duduk. Hikmat Tuhan datang hal keputusan saya lah pada tanya ke biatina minang keputusan lo ya memang peratus ya merkah tike ya meninah terus jam lah pada tanya binginang peratus nak ya. Jadi malam ini aku sendiri telah merenungkan ya hati dalam surat Tuhan ya anak kuman ini dahok ya hati sihu menitam sebagai anak Tuhan itu ada perintah untuk mengucap syukur. Tek dahok bara dalam surat Tuhan yihutam mengucap syukur. Bara sayu kendap man Tuhan. Jadi hitam perlu bara sayu kendap man Tuhan. Tek perintah. Ya. Jadi aku bahasana gitu semenika 5 ayat perlu saya alam kumanu ini mengucap syukurlah dalam segala hal sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Jadi hitam perlu bersyukur, hitam perlu mengucap syukur dalam uripta. Awin tek perintah. Jadi menurut tek ini kita diajar diminta untuk mengucap syukur, awin perintah. Ya.
Awin na tak perlu mengucap syukur. Alam Citrawih 36 ayat 34 aku bahasa anak, bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Ya betul, memang Tuhan itu baik. Karena Tuhan itu baik, telah menuntun kita sepanjang hari, melindungi kita sepanjang hari. Puboh hitam haudau, saya alam syukurlah. Ya, bahwasanya untuk selamanya kasih setia Tuhan itu. Tuhan itu setia. Dia memimpin kita, Dia memberkati kita, Dia menyertai kita. Ya. Atang berada keputusan dalam sekolah dalam pelajaran dalam Tuhan. Terima kasih Tuhan menjadi pendidik yang menduk bersyukur dengan Abin Tuhan masih kami lebih Tuhan man ibu bapak mana perlu Tuhan man guru-guru dalam Tuhan. Tuhan ika masih dah hadir ika tubuh dah Tuhan ika mau hikmat menolak guru-guru lalu. Jangan dalam alam sekolah dalam Tuhan ika memberkati dalam ika masih dalam Tuhan alam pelajaran dalam alam lim kata dalam pekalai ke dalam alam sembahan Tuhan. Terima kasih Yesus menjulang aran kamu namanya. Ada sembahyang kami kami jam Tuhan dalam melak kalau nyaman ni Tuhan dalam melak kami lim lebih nak ibu bapa mana guru-guru patung dalam Tuhan. Kami menjulang aran ka Tuhan ika hikmat kami lim lebih na Tuhan mandalo anak-anak ini tahu kami anak kami ini. Terima kasih Tuhan menemani. Abi ni masih kami melululan bersyukur lelan. Abi ni alamu masih dalam nyaman ini. Terima kasih ani sembahyang kalau menikah lebih Tuhan. Ika masih kalau menaring pang kalau kumain kalau perlu Tuhan atang kaulim na alamaran Tuhan Yesus Kristus kalau sembahyang dahin barasel kenal. Amin. Ya, amin. Terima kasih dan ketua pelayan. Jadi inilah ya tang ini jadi tangkuman. Jadi para Oke, hari ini malam ini saya berkesempatan bersama penduduk kampung untuk meraihkan kejayaan anak-anak yang mendapat keputusan cemerlang di kampung. Jadi saya ambil kesempatan untuk menembut bual cikgu yang mengajar di kampung kami, Longatip. Jadi ini cikgu. Siapa nama kamu cikgu? Hai, Ya. saya Cikgu Anderson. Tapi kebanyakan orang kampung sini dan budak-budak panggil saya Cikgu Andy lah. Ya. Ataupun secara senang Andy lah. Oke, asal dari mana? Saya berasal dari Bau. Oke, bangsa apa? Saya bangsa Gedayo. Hmm. Dan saya telah mengajar di sini selama lebih kurang 6 tahun sudah. Oke. Since 2019. Wow. Okay, saya memang di posting sini untuk mengajar bahasa Inggeris. Ya, memang antara subjek yang susah lah untuk mengajar budak-budak di sini lah. Ya. Sebab itu bukan bahasa ibunda mereka. Ya, ya. Jadi agak mencabar kepada saya. Dan saya suka berada di sini karena budak-budak tak ramai. Saya boleh fokus satu persatu lah. Ya. Saya boleh nampak kebajuan budak-budak sini. Saya tidak pada rendah pun dengan budak sini. Sebab saya percaya mereka boleh berkembang Ya. dari segi bahasa Inggeris. Oke. Saya sendiri pun macam tu juga dari dulu dari kecil. So saya faham macam mana rasa untuk belajar. Oke. So saya faham lah apa yang mereka lalui dan saya akan tolong mereka lah. Okay, saya harapan saya kepada penduduk-penduduk kampung Longatip, okay, untuk bawalah anak siapa yang boleh, Ya. okay, boleh bawa anak ke sini. Ya. Sebab kami di sini pun agak berpengalaman sudah. Okay. Dan sekolah ni pun boleh tahan juga hebat lah. Ya. Dari segi pencapaian akademik, kurikulum dan sebagainya. Jadi jangan segan-segan, jangan pandang rendah lah dengan sekolah SD Longatip tu. Ya. Sekolah Longatip ni memang terbaik. Yes. Saja. Thank you cikgu. Kami pun sangat-sangat bersyukur karena karena diberi peluang untuk mengajar di kampung kami lah. Walaupun student tak banyak kan, tapi kamu sendirilah merasa macam mana sunyi di kampung. Macam mana perasaan cikgu ni? Saya dari tahun pertama hingga tahun kedua Ya. memang berasa sunyi lah. Ada rasa boring kah? Macam mana kah? Sejujurnya memang rasa boring. Ya, Tapi saya macam reda je lah. demi tugas kan? Di tugas, saya percaya Tuhan Yes, yes.
ada plan terbaik untuk saya Ya. datang sini. Sebab saya memang dari tadi saya belajar pun memang saya di sekolah kurang murid saja. Ya. Itu dah pastilah. Jadi, Ya. mungkin selepas dalam 5 tahun, 6 tahun saya mungkin akan pergi kembangkan diri lah. Ya, ya. Tapi setakat ni saya nak menikmati sini lah. Selama yang saya boleh. Yes, yes, yes. Jadi harap budak-budak kalau aktif ni nanti, oh cikgu Eddie pun. Ya, ya. Lah, saya nak macam tu, saya tak nak Ya. memori yang tak baik. Tapi Ya. memang ada lah budak-budak kan ada Ya. ada sikap-sikap Ah. tapi kami ada approach yang sendiri lah. Yes, yes, yes. Ikut cikgu tu. Sebab saya ikut dengan peredaran masalah macam mana nak hidup budak. Jadi cikgu-cikgu sekarang sangat mencabar ya. Pengetahuan semua Ya, ya. ada approach. Tak macam dulu. Ya, ya, ya. Semua sekarang tidak. Lebih kepada psikologi kita. Saya yakin menonton lepas ada cikgu baru lain lagi nanti janganlah pada rendah dengan mereka lah. Ya. Thank you cikgu. Thank you so much. Ya. Yes, ya. Okay, okay. Inilah budak-budak yang anak sekolah Long Atip. Tak banyak mereka. Ada jam apa kamu? Jam 4. Jam 4. Yuk. Jam 4. Berapa orang dalam kelas? Seorang. Berapa? Kuril orang dalam kelas. Dah jam 4 berapa orang? Hei, no? Jam 4. Ya. 5 orang saja. Jam 4. Okey, tu. Jam 4. Dah jam 4 juga. Tu. Dah jam 2. Berapa orang? 1 orang. Aduh, kesiannya. Itulah. Tak banyak student di Long Atip ni. Aduh. Nih, kami orang makan-makan nih. Makan-makan. Itulah. Kamu jam 4 juga? Okey. Okey. Sekali lagi saya ingin menemu bual salah satu cikgu yang mengajar di SK Long Atip. Jadi saya ingin berkenalan dengan beliau lah. Okey, siapa nama kamu cikgu? Okay, nama saya Lydia Cinda Anak Awel. Jadi saya berbangsa Iban. Jadi asal saya dari Saratop. Okey. Sudah berapa lama kamu mengajar di Long Atip ni? Okay, saya sudah mengajar di Long Atip sini genap 9 tahun sudah. Cukup lama ya? Ya, Okey. bermula tahun 2015. Oh. Sekolah first posting saya di sini. Wah, terus masih di sinilah Masih sampai sini, sekarang. tahun ke-9. Then, ya. Okey, macam mana mula-mula kamu datang mengajar di kampung kita ni, Long Atip ni? Macam mana your first experience lah, dan kan rumah kita ni sunyi, kampung ni sunyi, tidak banyak penduduk di sini, kebanyakannya diam di bandar, termasuk saya lah. Jika balik pun balik kadang-kadang untuk tengok rumah, tapi musim Christmas memang tetap ramai. Jadi macam mana pengalaman kamu pertama kali menjejakkan kaki ke Long Atip? Okay, pertama kali saya menjejakkan kaki ke Long Atip hari itu, ada kawan-kawan saya cerita, Okey. oh baguslah kamu dapat di Long Atip, kata mereka panjang rumah tu. Okey. Kemudian bila saya sampai sini, rumah memang panjang, tapi sikit saja yang berada di Ruai semasa saya sampai. Kemudian keesokan harinya, hari pertama saya datang ke sekolah, jumlah muridnya pada masa itu sekadar 21 orang sahaja. Aduh. Masa Kira masih ramai lah masa itu kan? tahun 2015 kira masih ramai dengan 21 orang murid. Cikgu dia pula masa itu 11 orang tidak silap saya. Jadi memang berlainan lah sebab semasa belajar di IPG, Ya. praktikum, semua kami mengajar sekolah di bandar. Bila sampai sini, tiba-tiba dalam satu kelas hanya ada 2-3 orang murid. Jadi situasi dia amatlah berbeza. Ya. Itulah sebab apalagi sekarang kan makin tiap tahun makin kurang kan mereka melanjutkan pelajaran. Kira melanjut pelajaran lah kan. Masuk ke tingkatan kan. So
Jadi sejak bila makin berkurangan pelajar di sini? Okay, dia makin lama dia makin berkurangan sehingga berbelas, lepas tu dia kurang dari 10 orang. Jadi di situ ada juga kebaikan, ada juga kelemahan dia, pro dengan kontra dia. Di kebaikan dia di sana kita boleh fokus dengan murid itu sekaligus. Contohnya kita boleh memastikan seorang murid itu betul-betul menguasai. Tapi bila kelemahan dia, kita kurang untuk dapat memberi peluang kepada murid untuk bersaing antara satu sama lain. Kalau murid tu seorang saja dalam kelas, kita berdua saja yang bercakap. Dia tidak dapat interaksi dengan orang lain. Nak tak nak, kenalah dua halang, kami berdua saja contohnya. Okey, sekiranya berapa cikgu mengajar kelas berapa? Semua kelas dia ambil. Oh, semua kelas. Okey. Jadi berapa orang dalam satu kira macam darjah 1 sampai darjah 6? Okey. Untuk sesi 2023-2024 yang lepas, kami tidak ada kelas tahun 1. Okey, jadi untuk makluman, SK Loratip adalah salah satu sekolah yang kelas bercantum. Kelas bercantum ni maksudnya tahun 2 dengan tahun 3 dia dicantumkan menjadi satu kelas. Tahun 4 dengan tahun 5 pun dicantumkan menjadi satu kelas. Okey, jadi sesi lepas kami tidak ada tahun 1. Okey. Tahun 2 ada seorang, tahun 3 tidak ada. Okey, jadi dalam satu kelas tu ada seorang saja. Kemudian tahun 4 ada ramai sikit, ada 4 orang. Kemudian tahun 5 ada 2 orang. Jadi dalam satu kelas tu ada 6 orang. Dan tahun 6 ada seorang saja. Jadi itulah yang berlaku pada sesi lepas. Yalah kan. Jadi bukannya apa cikgu, sebab kita ni sendiri kan dari Longatip, saya sendirilah. Kita pun tahu kan bukan rumah sunyi, bukan kerana apa kan, mengejar kita kan gaya hidup. Gaya hidup. Kehidupan di luar. Itulah sebab kita pun nak cari nafkah untuk menyerang keluarga macam itulah. Itulah kebanyakan orang penduduk Longatip ni menetap di bandar, bukan di Miri saja, sampai ke luar negara pun ada. Itulah. Jadi okey, sebab saya pun ikut perkembangan yang di kampung lah, macam dalam Facebook SK Longatip kan, ada aktiviti sekiranya, walaupun saya puji sebagai penduduk Longatip sendirilah, saya puji sebab walaupun pelajar tak banyak, tapi contohnya kamu orang merayakan sesuatu perayaan ataupun macam seolah-olah banyak student cikgu. Itu. Jadi macam mana kamu orang mengatasi semua itu, menyediakan itulah. Sebab walaupun kami sekolah kecil, tetap juga PDP ataupun aktiviti di sekolah perlu dijalankan sama seperti sekolah di bandar yang ramai kan. Contohnya setiap tahun memang kami kena mengadakan sukan tahunan. Sukan memang perlu dibuat. Ada juga kamu orang buat berkemah kan? Perkemahan uniform pun kena buat. Merentas desa pun kena buat. Jadi semua sekolah memang kena buat aktiviti ini. Jadi walaupun kami sedikit, kami buat saja. Kami sedaya upayalah cuba memeriahkan. Sebab ini adalah salah satu peluang untuk kita memberi peluang kepada murid-murid untuk terlibat. Di sini mereka boleh mengembangkanlah potensi mereka masing-masing. Itulah. Saya sangat banggalah dengan kamu orang cikgu-cikgu yang mengajar di sinilah. Berapa semua cikgu di sini, cikgu? Sekarang ada 6 orang termasuk guru besar. 5 orang termasuk guru besar. Okey, yang saya dengar cikgu sendiri jodohnya di Longatip. Okey. Macam mana? Okey. Ini adalah orang kata tu sudah jodoh lah kiranya. Sudah berkahwin dengan orang Longatip lah kan? Sudah berkahwin dengan orang Longatip. Okey. Suami bekerja di mana? Suami saya bekerja di Suai, Kelong. Jadi mereka ini juga bukannya tinggal di Longatip sini. Mereka di luar, di Miri. Okeylah cikgu, apa nama tu harapan cikgu untuk tahun ini dan tahun-tahun yang akan datang, untuk kita haraplah sebab
apa nama sekolah ni banyak pelajar lah akan datang. Macam mana harapan cikgu untuk apa nama tu menghadapi semua inilah macam okey. Okey. Jadi semua guru sememangnya ada hati lah untuk mengajar, tidak kira siapa, Ya. di mana. Ini memang sudah di train dari awal. Sudah Okey, jadi tugas. apapun tugas, berapa ramai pun orang, sikit kah, ramai kah, jadi kenalah mengajar mereka dengan hati yang ikhlas, tidak mengira bangsa, agama mereka. Ya, ya. Jadi apapun ramai ke sikit nanti tetap juga jalankan tanggungjawab. So ini memang sudah tanggungjawab kami juga sebagai guru. Ya. Okey, bagaimana dengan orang-orang kampung di sini? Macam mana perasaan cikgu dengan Best. Oh. Longat. Okey, pandangan cikgu sendiri tentang Kampung Longatip ni. Okey. Saya sejujurnya dahulu sebelum posting, memang dalam hati saya haraplah saya boleh pergi berkhidmat di sekolah yang bukan bangsa saya sendiri. Ya. Okey, ini harapan saya dulu. Dan memang sudah termabul. Saya bersama dengan komuniti Kayan di sini. Okey, jadi di sini saya dirasakan macam keluarga saya sendiri. Ya. Lepas tu saya fikir, saya sudah 9 tahun di sini. Bolehkah saya berpindah? Kalau saya berpindah nanti, sedihnya saya nak tinggalkan mereka yang ada di sini. Walaupun tak banyak penduduk tinggal di sini kan? Walaupun tak banyak penduduk, tetapi dah rapat macam satu keluarga. Ya. Okey. Thank you cikgu sebab sudi saya menemu ramah cikgu lah tentang pandangan cikgu tentang rumah sekolah di Longatip dan penduduk di sini. Okey. Thank you cikgu. Okey. Okey. Sekali lagi saya ingin menemu bual kerani sekolah SK Longatip. Bangsa Kayan hani pa. Okey. Kanonaran ka manino ka do? Mary Manungpila. Manungpila. Okey. Menhiran ka na nyadu Longatip. 2020 hektar. Oh. Okey, tapi nono kenap kat te umat tanu atip ni. Okay lah, kung selesai ni dah penduduk pun sayo. Ya. Maka terus voting lah. Kok abin hanong kita sawih ka korek. Sawih lah memang sawih. Ya, okey. Kami dua ni terpaksa cakap Kayan lah. Ya, itulah pengalaman dia kata dia pernah 2019 datang sini. Jadi sunyi, memang sunyi jugalah kan. Compare long pilah kadi dah. Nono kam halong pilah kahum kam humaya. Bila banyak orang ramai lah. Tidak macam Longatip lah. Okey. Anana. Nono ikat dahin dah huma ni hayu kira Saya lah. mudah bergaul. Mudah-mudahan. Okey. Ja. Thank you ha. Okay. Okey, bye bye. Okey. Ini juga salah satu cikgu yang mengajar di Longatip. Saya ingin menemu bual dia juga. Macam mana pengalaman dia di sini, dan yang saya tahu dia ini sendiri pun orang, dia punya mak daripada Longatip. Okey, sejak bila kamu datang mengajar di sini, di posting di sini lah cikgu? Dengan nama kamu siapa, nama bapa dan mak, macam itulah. Okay, hello. Nama saya Jessica Unyang Anabeti. Saya berdarah campuran lah. Bapa saya Iban, Beti anak Laman dari daerah Selangau Sibu sana. Ini mak saya sendiri, Song Imang adalah orang Longatip sendiri. Okay, saya mula posting di SK Longatip ialah pada 1 Januari 2019. Oh, okey. Okey, jadi tahun ini sudah 2024, kira masuk 6 tahun saya berada di SK Longatip. Okey, terus terang
memang mak saya orang kampung Latif, tapi seumur hidup saya mungkin sekali 2 kali saja saya datang Latif, tetapi sejak saya berada dan tinggal di Latif karena saya dapat pindah masuk ke SK Latif lah, jadi saya bersyukurlah kira dapat orang kata tu memberi khidmat masyarakat saya dengan anak-anak di Latif sini lah. Ya, syukurlah karena dapat mengajar di kampung sendiri juga kan. Jadi mula-mula datang sini ada rasa macam sebab kan kita sendiri tahu kan budak kan memang tak ramai. So macam mana pengalaman cikgu masa itu? Okey, terus teranglah. Sebab sebelum saya posting di sini saya mengajar di SK kita di bawah PCG Subis lah, 5 tahun. Jadi beza dia lah, kalau di sana satu kelas 40, ada pernah juga saya mengajar kelas sejarah saya sehingga 52 orang satu kelas. So tapi bila saya sampai sini murid seorang, 2 orang, saya terus terang lah. Saya terus terang pada beberapa bulan pertama saya mengantuk. Mengantuk karena saya menunggu murid-murid saya menyelesaikan soalan. Jadi kerana terlalu sunyi dan saya rasa mengantuk dan itu pengalaman saya lah. Dan saya rasa bila kita muridnya sedikit, kita dapat membantu murid kita dengan kita ada masa yang lebih lah. Kita pun mengetahui sikap murid kita, kelemahan dan kekuatan murid kita, jadi kita boleh bantu dia dalam akademik lah. Okey, cikgu mengajar tahun berapa? Kelas berapa? Yang kelas darjah apa? Darjah berapa? Saya mengajar, kami semua memang mengajar semua. Semua, cuma kami tak ada tahun 1, jadi memang kami semua cikgu kami mengajar tahun 2. Tahun 2 pun seorang murid sahaja. Dan tahun 3 kami tak ada tahun 3. Dan tahun 4 kami ada seramai 4 orang lah. Lepas tu ada seorang baru masuk, jadi ada 5 orang. Jadi tahun 5 kami ada 2 orang. Dan tahun 6 kami ada seorang. Itu ya jumlah murid kami lah setakat ini ada 8 orang lah. Jadi harapan cikgu kepada sekolah SK Latif ni kan supaya kekal, macam mana harapan cikgu untuk masa akan datang? Okeylah, sebagai guru, sebagai kira anak budak kampung Latif, saya berharaplah supaya anak kita punya ni lah, warga kampung menghantar anak-anak ke sini ke sekolah. Lepas tu kita akan pastikanlah, memang kalau kita tengok sejarah, memang keluaran Latif memang adalah antara yang terbaik. Dan baru dan saya yakin percayalah sekiranya anak-anak murid kita datang ke sekolah sini, saya rasa pengalaman cikgu sini pun setanding seperti pengalaman cikgu di bandar. Dan baru-baru ini kan baru hari berapa? Jumaat yang lepas. Jumaat yang lepas. Majelis anugerah ulangan murid kita. Seperti kita tadi makan ucapan syukur. Kita mengucap syukur dengan semua kejayaan anak-anak kita lah. Saya percaya mereka akan lebih berjaya pada tahun ini lah. Okey, terima kasih cikgu kena sudi set. Okey, thank you. Hideout.